Teringin iPhone 6S tapi tidak mampu? Kini sungguh mudah dengan You Microcredit. RM0 semasa Anda membeli. Pembayaran semula yang fleksibel. Cuma sediakan dokumen-dokumen berikut. Permohonan yang mudah. Daftarlah untuk You Microcredit di laman web you.com.my. Setelah selesai mengisi permohonan dalam talian, muat naik dokumen-dokumen berikut. Anda boleh memilih pinjaman penuh atau ansuran fleksibel. Klik hantar setelah penyerahan berjaya. Anda akan menerima email dan SMS kelulusan. Kemudian ambillah iPhone 6S anda di kedai terpilih. Anda juga boleh mendaftar di kedai U Mobile. Cuma sediakan dokumen-dokumen berikut. Apabila penyerahan dokumen anda berjaya, anda akan menerima email dan SMS kelulusan. Wow, mudahnya! Nikmati semua ini dengan pelan ansuran U Microcredit. Daripada rangkaian mudah alih terpantas Malaysia, U Mobile.